wanita MCA bertekad untuk telah pun membuat satu keputusan kempen saya ingin menjadi pegawai perkhidmatan awam. Anjuran bersama iaitu Belia Wanis Wanita MCA bersama dengan jawatan kuasa Perjawatan Wanita. Kempen ini bertujuan untuk menggalakkan warga Malaysia khususnya pemuda-pemudi Cina bagi memohon Perjawatan Perkhidmatan Awam iaitu khususnya kekosongan 100,000 yang diumumkan oleh pengerusi Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Tan Sri Mahmud baru-baru ini. As we compare the applicant was registered with SPA so far, we found that whereas Chinese only have 44,633, the number of registrations from the Chinese applicant is far too low as compared to other ethnic. Kita ingin bekerjasama dengan SPA untuk yang pertama ialah create awareness, mewujudkan kesedaran di kalangan iaitu rakyat kita khususnya community Cina tentang kekosongan yang ada dan juga tentang segala skim gaji atau kemudahan yang ditawarkan di sektor perkhidmatan awam. Yang kedua juga iaitu ini akan dibuat bersama dengan SPA semasa roadshow mereka di seluruh Malaysia. Wanita MCA juga akan membantu untuk berkempen dalam membantu pemohon-pemohon yang berminat untuk memohon Perjawatan Perkhidmatan Awam.